Hi Anim. Hello Dimitri. How are you? I'm good. Yeah. Susahnya nak bangun Monday. Monday blues kan? How's your weekend? My weekend was actually good. Tahu tak I pergi mana? Oh. I pergi Dua Lipa punya concert. Interesting. Yeah, How it was it? was so good. It was so good. Tapi ramai orang kan? Ramai orang sebab I naik public transport. Finally. Yes, I know it's about time kan? Finally about time. I pergi, ramai gila orang. But you know the announcement that they make every time you masuk and then you nak alight the train, you nak get off the train, dia macam mind the gap. Tahu tak? Mind the gap. And then I was thinking, gap. That goes into what our topic today actually. Oh, the gap. Yeah, the gap that we Yes, need to this one bridge. continued from our previous episode, right? Yes, exactly. Yes. You remember. What is gap actually? Gap dalam bahasa Melayu panggil jurang. Jurang kan? Jurang pencitraan. Hello. Jurang. Yeah, it is a jurang. Tapi this is more in the sense of economic distribution, the sense of disparity, yes, inequality, disparity of wealth, the distribution of wealth antara kita, orang biasa, B40 obviously dengan ni. Tapi you, what's your opinion on that? My opinion kan macam I think we can feel that orang yang makin kaya, orang yang makin susah. Duit, Kan? Betul, the economy now macam very inequality. Yes. Kan? But thinking about like, how about patients? Our patients kan like, diorang ni dah lah agak susah. I mean, kategori lower income. And then, dapat pula cancer. Macam apa orang kata, jatuh di timpa tangga. Isn't it? Yeah. So there must be a gap kan, macam kalau kita ada insurance, I mean we manage to pay monthly insurance, so kita berdirect access to the hospital, to private hospital ke let's say, but tapi how about these unfortunate people? I rasa the struggle, the accessible, mesti macam banyak sebab dekat Makna kan I rasa the way Makna addresses these issues, we're a cancer organisation, and then we focus anything on cancer. And the myth dekat Malaysia, or main myth kat Malaysia is cancer, orang fikir breast cancer. Breast. Kan? Oh my god, this reminds me. Satu. I baca somewhere, jangan check. Sebab baru-baru ni, Malaysia National Cancer Registry top 3 cancer, which dari dulu pun dia listed sama je, which is breast. Kedua kolon. Wow. Ketiga Islam. Wow. And then I think to clarify, breast ni this is the main issue between women, but it also affects men also, a small percentage kan. And then lelaki pun dapat tahu, you remind that. Yes, to remind do them. the monthly checkup. Yes, we need to do the monthly checkup. Okay, guys, jangan lupa. Colon and lung, is it? Yes, this affects of both genders. There's no border, it's kind of unrestricted. Macam colon kan, like dia orang kena colon cancer. Then apa, after treatment kau dah dapat treatment, tapi what kind of other assistance they need, let's say? Macam as far as I know, one of the biggest bantuan yang kita bagi kat Makna adalah colostomy bag. Yes. You still nampak tak benda-benda macam orang ingat, okay you dah buat treatment, you're done. No. Tapi orang lupa what happened after treatment, ataupun apa nama, tengah buat treatment ke, orang lupa kan. Asal kita kena panggil someone. Yeah. Yang tak more about apa makna punya assistant. Because our knowledge ni tak berapa. Wait. Azlan. Oh, dalam podcast ni. Dah saya cuci tangan. Aduh. Actually kita tengah bincang pasal thank you. Yes. Aduh. No, kena swap. Yes. Kena swap. Yeah, Azlan, kita actually tengah bincang pasal the issues yang cancer patients diorang punya struggle. The struggle that they go through. Itulah, ni dah episod kedua kan? Yeah, actually kita nak pasal gap.
pasal jurang-jurang yang macamnya apa jurang-jurang, bukan jurang-jurang percintaan jurang-jurang pesakit kanser ni go for treatment. For example, kan. So what do you think about this? So you kan like macam knowledge kan. You actually bahagian apa? Okay. So saya kenalkan diri saya dululah. So nama saya so tak nak kenalkan diri saya lah. So nama saya Azlan. So saya daripada Bursary Department lah dekat Makna ni. So what Bursary tu adalah kita bantu pesakit kanser lah dekat satu Malaysia ni lah. So kalau you all nak tahu, Makna sebenarnya dah ditubuhkan 30 tahun lah. Before this you all dah beritahu kan. Yes. So dalam you dengar podcast kita? Mestilah ada dengar-dengar kan. So dalam tempoh 30 tahun tu kita dah bantu lebih daripada 60,000 patient lah lebih kurang. Throughout this 30 years kan? So macam-macam yang kita dah jumpa. Sepatutnya daripada hospital kerajaan sebenarnya Bursary ni dia kita bantu patient dari yang buat rawatan dekat hospital kerajaan lah. So kita dah ada kerjasama dengan hospital kerajaan 95 hospital lah kat seluruh Malaysia ni. So kerjasama termasuk Sabah Sarawak ni. Perlis? Perlis semualah satu Malaysia. 14 negeri yang dekat Malaysia. Saja je. So kerjasama yang kita buat ni kita buat dengan medical social worker ataupun pegawai kerja sosial perubatan. So macam mana, so saya jelaskan sikit lah macam mana kalau pesakit kanser tu nak dapatkan bantuan Bursary kan. So pesakit kanser Kejap Azlan, Bursary tu apa tadi? Bursary tu adalah kalau dalam bahasa Melayu actually bursary juga. Bursary ataupun kita lebih kepada pemberian bantuan kepada pesakit kanser lah dari segi. Yes. So okay. Thank you. Ada ada ni production team. So I forgot dah tadi saya kat mana ya? Okay, pasal Bursary. Apa function Bursary ni sebenarnya? Kita bantu semua pesakit kanser lah dekat seluruh Malaysia. So macam mana nak dapat bantuan ni? First perlu dapat didiagnose kanser lah. Tu first kali kena perlu didiagnose kanser dan perlu mendapat rawatan di hospital kerajaan. So banyak orang kata hospital kerajaan sekarang, kalau dulu ialah mungkin kata fasiliti kurang, tapi sekarang fasiliti kerajaan sangat-sangat bagus. So right now kita ada Institut Kanser Negara lah, IKN, yang berfokus hanya pada kanser. So bila dah dapatkan rawatan dekat hospital kerajaan, so doktor dah diagnose dia, so barulah dia akan diinterview oleh pegawai kerja sosial. Yang itulah kita tadi ada bekerjasama dengan pegawai kerja sosial. So pegawai kerja sosial ni lah yang akan dia interview patient, dia kumpulkan segala dokumen dan dia akan memastikan whether patient ni betul-betul memerlukan bantuan daripada Makna lah, dan baru dia hantar kepada Makna. So nak ceritakan kita punya sistem bantuan lah. So daripada kita start pada tahun 1995. Ada kumprat. Tiba-tiba bangga bekerja dengan Makna. Daripada 1995 sampai right now. Kita tahun 1995. Daripada 1995 kita tak ada sistem. So lambatlah kita guna post. So bila kita guna post, lepas tu kita berubah sikit. Kita ada guna email. So email, bila dah guna email, kita ada sistem dalaman lah. Tapi cakap post kan? Kalau post like how long? Ambil masa. Nak sampai kat Ambil masa sampai. Post tu kadang-kadang tu lah dia dari segi. Ni post laju kan? Bukan JNT kan? Bukan post laju, post Malaysia. Post Malaysia time tu. Time tu lah. Time tu. So kita guna post Malaysia. Kadang-kadang ada kes yang tak sampai, kes hilang, so kes yang patient. So apa kita buat? Dan itu jurang. Itu jurang. Exactly. Dan kita berubah kepada email. So email pun kadang-kadang ada yang masuk junk mail dan kita tak dapat perasan dan sebagainya, terlepaskan sebagainya. Email maksud you apa dia? Siapa patient ke? Jabatan Kerja Sosial Perubatan tu akan kumpulkan semua dokumen dan dia akan email kepada Makna lah. So email. Lepas tu kita berubah lagi pada tahun 2007. Evolving pada tahun 2017 baru kita guna sistem. So sistem tu lah yang paling cepat sekali lah. So sekarang 2023 baru kita evolve sistem yang paling baru sekali, iaitu kita panggil Miss Jadi lah. So Miss Jadi tu kita boleh tengok
approve semua by system lah. Dah canggih lah Dah ni. canggih. Mesti jadi. Mesti jadi. So mungkin perubahan ni demi masa ke masa mungkin kita akan berubah lagi lah. Tapi you rasa like apa the reason why ada bursary ni? So maksud you macam bukan ke makna ni let's say atau NGO yang apa orang kata kita hanya bantu macam tadi you kata apa kita hanya bantu breast cancer je. Yes, Macam no. tu je ke? Oh tak, makna ni menyeluruh. Kita bantu semua jenis kanser. Kalau you all tahu colon cancer kan tadi kan. Yeah. Colon cancer kita bagi dari segi colostomy bag. So saya pernah jumpa lah patient kita sebab bursary kalau kita dah bagi bantuan kita pergi home visit juga kita tengok patient tu. So bila saya pergi tengok patient yang ada pakai colostomy bag kan. You bayangkan dia kata kalau tak dapat bantuan daripada makna ni dia terpaksa pakai bag plastik tu balik. You bayangkan. Sekejap, colostomy bag tu function dia untuk Colostomy bag ni kalau you all tahu bila dia buat operation dia akan keluarkan dia akan keluarkan ni lah. Dia tak gunakan ya. Okay. So najis semua guna kat kolon tu lah. So dia kena basuh lah. Dia kena every time bila dah So macam mana dia apa letak plastik? Dia akan ikatkan dengan plastik merah tu. So doktor akan buat surgery, dia akan buka dia akan keluarkan. Okay. So salah satulah itu bayangkan kalau makna tak dapat bantu, tak apa-apa bagi bantuan tu. So benda tu diorang kena sendiri lah. Diorang tak cost tu cost orang sendiri. Kos orang sendiri lah. Okay. Ada je agensi-agensi lain yang membantu tapi antara yang membantu tu adalah Pekeso dan makna dia one of it lah. Makna yang paling banyak membantu dari segi colostomy bag. Okay kejap. Sorry, I tak tahu pasal benda ni kan. So actually colostomy bag ni dia memang kena pakai forever ke? Atau actually is a temporary solution? Ada yang doktor akan buat sebagai temporary, ada yang long life lah. Dia mengikut pada patient tersebut lah. Oh okay. So that's where makna provide. Jadi kembali balik Azlan. So the services yang makna buat tu dia daripada bursary dapat case daripada government hospital. These are patients yang B40 yang income less than 3,000 etc. And then selepas tu bursary tu akan hantar the cases to home visit. Lepas sebelum kita nak buat home visit tu Demit, kita akan hantar barang tu supaya barang tu kita hantar dekat hospital. Kalau hospital tu kita hantar barang sebagai barang-barang yang kegunaan hospital lah. Contohnya stand, stapler untuk alat pembedahan kan. Stapler bukan stapler kertas tu ni. Alatan pembedahan tapi kita panggil dia stapler. Okay, so maksud you stapler tu tak part of the trip waktu pembedahan tu tak? Waktu pembedahan tu lah. Sebab tu kita hantar ke hospital. Saya nak terangkan. So okay, let's say kita tak provide benda tu, so they cannot do it. So couple operation tu on hold ke macam mana? Saya takkan maybe. Okay. Sepatutnya patient akan kena bayar lah. So bila dia orang bill out keluar lah. I see. These are cost yang makna cover daripada instead of the patient kena bayar sendiri. Betul. Okay. So kita ada hantar ke hospital dan juga kita ada certain barang contoh macam diapers, colostomy bag tadi, urostomy, susu kita hantar dekat rumah. So bila kita hantar kat rumah ni kita ada collaboration lagi. Kita collaboration dengan Pos Malaysia. Kita panggil My Distribution. My Distribution ni dia tak macam Pos Malaysia yang biasa. Special. Dia special. Kita dapat special rate lah. Yang mana? Sekejap Azlan, bila awak cakap pasal susu orang fikir susu apa? UHT. UHT. What kind of marigold ke? Kenapa nak ada susu? Why ni susu? Susu tu mix supplement. Dia supplement. Maknanya susu makanan tambahan lah untuk patient. Mana patient nak tambahkan berat badan dia kena minum susu lah. Tapi ada patient yang kena minum susu sepenuhnya. Sepertinya patient yang pakai tube lah. So patient kalau pakai tube memang dia kena minum susu long life lah. So antara susu kita bagi tu ensure ada kat pesanan kalau you all boleh tengok. Optimal. So bukanlah susu UHT biasa je. Itulah. Tak boleh. Dia mesti discard pada dietitian dekat hospital. Kalau patient tu diabetik dia kena minum susu yang
kurang gula lah. I see. The reason why I ask this sebab I pun kadang-kadang tolong juga team donor help desk team help desk ni kan saja tengok tolong. Yeah. I kan suka minum. Okay. So ada satu soalan ni, boleh ke I beli susu ni je? Macam boleh ke? Macam tu. Dia bukannya macam pergi grocery store ambil kat situ balik. tak. Supermarket. I see. So this kind of apa nama I mean susah lah kan untuk orang-orang yang lower income ni. I mean kalau dulu in previous podcast kita dah highlight that apa nama kadang-kadang diorang ni patient ni nak pergi hospital kat treatment ni pun tak ada duit. For example contoh kan last year punya homestay. Okay, tiap-tiap tahun kita pergi homestay kan. Last year dekat Perak, let's say. Dia dekat Perak. Dia duduk dekat mana Batu Kurau. I tak ingat lah dalam lagi dari Batu Kurau. Tapi dia punya treatment ada 2 tau. I mean 3. Kadang-kadang dia pergi hospital Pening. Kadang-kadang dia pergi hospital dekat Ipoh. Kadang-kadang dekat KL. And I was like, I tanya lah dia macam mana you pergi kan. Sebab dia memang I tak ingat kita cancel apa tapi dia lemah lah. Lemah. Orang nampak macam normal. I jumpa dia, you tak sihat je. I mean normal je. Eventually tak. I very true balik buku-buku dia kan. Saya tanya lah dia macam mana you pergi, let's say you pergi KL. Dia kata dia naik lah motor. Dia tak ada transport. So dia pinjam kawan dia ke ataupun, and lucky for him, dia ada kawan-kawan yang concern tau pasal dia. So kawan dia sanggup cuti. Tapi naik motor je lah. So bayangkan naik motor dia lah sakit-sakit. Pergi pula HKL buat chemo and then balik. I mean this kind of gap jurang-jurang yang kita kena itu fill pun in. itu yang Berseri ada bantuan lah kita bagi dari segi bantuan kewangan lah. Bantuan kewangan kita untuk kos ulang alik patient kita bagi dalam tempoh 6 bulan lah. So selepas 6 bulan tu kalau masih lagi kekerapan masih lagi kerap kita akan renew balik lah dia punya permohonan tersebut. So dalam tempoh 6 bulan. So penuhnya 6 bulan tu sampai berapa lama tu? Maksudnya kita akan bagi dalam tempoh RM150 minimum hingga RM500. So dalam tempoh 6 bulan dulu. So sekiranya selepas 6 bulan tersebut patient tu masih lagi kerap untuk pergi dapatkan rawatan, tapi kita akan proses lagi untuk teruskan lagi lah 6 bulan dan seterusnya lah. I tak sure lah Azlan, you actually dah terangkan ke apa lagi jenis-jenis bantuan kita bagi? Selain tadi tu saya just terangkan berkenaan dengan bursary saja. So dalam kita punya servis kita ada dari segi scholarship. Kita provide scholarship juga. Kita provide scholarship. Scholarship tu untuk sekolah rendah, sekolah menengah, IPTA dan juga IPTS lah. Untuk sekolah rendah dan sekolah menengah tu kita bagi kita tak bayar duit yuran tapi kita bagi pocket money lah untuk ada orang. Bermula dengan RM150 lah. I see. And then this is a bulanan? Bulanan, betul. I see. Okay. Untuk IPTA dan IPTS kita bayar diorang punya yuran dan ada pocket money jugalah. Tapi kan I rasa actually as a general lah, I mean kita memang fokus pada cancer saja kan. Tapi I rasa sebenarnya as a gap ni bukan setakat dari segi cancer healthcare je, betul tak? I rasa this is actually inilah function NGO. Betul. Kita actually fill in the gap antara bantuan yang sedia ada, tapi kita ni memudahkan. Kita ni jambatan. Betul tak? Betul. So it's not only makna ke, but I believe that others NGOs lain inilah function dia sebenarnya. Betul. You know what? Before this kita ada buat tahun ni lah kita ada buat gathering, MSW gathering. So dapat feedback yang sangat positif. Apa tu MSW gathering? Medical Social Worker gathering. Medical Social Worker. Kita tak tahu. Medical Social Worker ni dia bagi feedback positif lah dekat Makna. Mana dia kata Makna ni adalah pemberian bantuan yang paling laju lah insyaAllah. Masa ni. Syukur. But I think kita ada banyak lagi benda to talk about, right? Like macam, is there any policy ke, like, ataupun apa jadi juga dengan patient-patient ni lepas dapat bantuan? I mean, lepas buat rawatan kanser, apa dia buat ke? I mean, I believe that kadang-kadang jenis-jenis yang macam, you kena kanser, you kena berhenti kerja. Betul tak?
Yes. But, A lot of sebab ataupun sebab Ilahi dia tak mampu lagi kerja, tak sebab dia kena buang whatever. As a topic ni kita can talk more. Kan kita kena kupas lagi topik ni dengan more other guests. But thank you Azlan for coming. Tapi minggu depan nak panggil saya lagi ke? Rasanya kita tengok. Dah sejuk. Okay, but yes. thank you. I think that's all for today. Yes. So kita akan We continue. will be back with our next episode and we will see you. Jangan lupa Don't like, forget, subscribe, yes, share. share.